nu di atas satah dia, bukan dalam Kaabahnya. Kaabah boleh, nu di atas tu. Itu makruh. Sembayang juga tempat tengah-tengah sungai, yang biasa berlaku di sungai itu adalah banjir. Itu juga makruh. Takut tu sembayang mai banjir. Sembayang di tempat-tempat pemungut cukai. Tempat-tempat memungut cukai makruh. Bayang. Sembayang di pasar. Pasar malam kan? Pasar malam kah, pasar apa lah, pasar siang kah dan sebagainya. Itu makruh. Sembayang di hadapan kita ada orang. Maknanya orang sedang duduk sembang, kita sembayang belakang dia, itu makruh. Cari tempat lain tak ada orang, mengganggu. Sebab dalam sembayang ni disuruh kita supaya khusyuk. Sebab itulah tadi dalam tajuk yang kita baca tadi, apa namanya, pasal apa dilarang kita padamkan pasir tadi? Supaya jangan terganggu kekhusyukan kita dalam sembayang. Itu bayangkan hikmat dia makruh itu, supaya jangan terganggu khusyuk kita dalam sembayang tu. Bila kita apalagi menggaru, hilang kekhusyukan tu. Sebabnya gatal mana pun rasanya, tahan, sabar. Kalau orang kena dengan apa namanya, dalam Rasulullah dengan pedang pun tak terasa apa dalam sembayang dia, tak berhenti. Kita ni semut pun pergi tukkan pula sembayang. Allahu Akbar. Tak payah semut, ada orang yang jaga sungguh, dia jubah dia tak boleh tersentuh dengan, ditengok hitam. Dalam sembayang pun, kerja apa ni? Ni kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala, bukan dengan siapa. Jangan main-main dalam bab sembahyang tu. Begitu juga makruh sembahyang al-iton, artinya menjadikan tempat sembahyang, menjadi oleh orang sembahyang tu, walaupun dia imam, satu tempat dia sembahyang khusus, dia tak mau pindah-pindah tempat lain. Itu makruh. Dia tu saja di tempat tu sembahyang, tak mau berpindah. Sedangkan sunat kita berpindah banyak tempat sembahyang ni, supaya tanah yang kita pijak jadi saksi esok pada hari kiamat. Masuk masjid, bayang ujung, bayang belakang, sembahyang merata, sembahyang supaya, tapi janganlah bab sop pula pipi belakang. Tak, artinya kalau kita sembahyang sunat, perbanyak tempat, tukar-tukar. Juga dalam sembahyang hari Jumaat, pisau pertama ujung, pi tengah, pi pindah, sampai boleh kita tukar sekian kali Jumaat, supaya jadi saksi su tanah tu esok pada hari kiamat di hadapan Allah. Sunat hukumnya. Jadi kalau kita menyalahi itu, satu tempat saja tahu berpindah, itu makruh hukumnya. Itu di antara benda yang perlu kita ingat. Ini berhubungan kait dengan tempat. Juga makruh apabila kita sama berdiri kita dengan Pak Imam. Kita sembahyang seorang dengan Pak Imam, sama berdiri kita, tumit kita sama, patutnya belakanglah tumit kita daripada dia. Ini sama, itu makruh, tak ada pahala lah. Tak dapat pahala. Makruh dari segi kita sekarang, bagaimana keadaan kita sehingga sembahyang kita jadi makruh? Kita sendiri menyebabkan dia makruh. Pertama, kata para ulama-ulama kita mazhab Syafi'i, apabila kita sembahyang dalam keadaan menahan kencing. Dia nak kencing sampai tergedik-gedik. Buat tergedik-gedik lain pula makna tu. Sampai tu tahan kencing dia. Tu makruh. Nak khusyuk bagaimana? Nahan kencing. Dalam keadaan haqiban, maknanya nak berak sakit perut, dia tahan juga dari dia nak berak. Tu makruh. Dalam bayang tu. Sah bayang kita, pahala tak ada. Yang ketiga, apabila kita sembahyang juga menahan kentut. Tahan kentut, tahan kentut dia, makruh. Sembahyang dalam keadaan hakiman, dua-dua tahan. Berak kencing, tahan dua-dua. Itu makruh. Yang kelima, sembahyang dalam keadaan ta'iqan, maknanya makanan dah sedia dah, kita pun lapar, tengok-tengok bau Masya Allah gulai ni, terus sembahyang, fikir ke makanan tu saja, bayang dulu, baik-baik makan dulu baru sembahyang. Itu makruh kalau kita sembahyang ingat makanan tu. Baik, itu tak dibagi kita dalam bulan Ramadan. Bagaimanapun saja
mesti kena buka puasa sunat, buka puasa, jangan tak puasa. Kalau kita sembahyang terus nanti fikir habis-habis sembahyang kita habis langsak semua tersebut, itu makruh hukumnya. Itu benda yang perlu kita ingat. Ini yang berhubungan dengan kita sebagai orang yang sembahyang. Begitu yang ketujuh. Tadi 6 dah. Yang keenam, sembahyang dalam keadaan pakai baju yang apa istilahnya? Yang sempit. Jahitan dia, kita perempuan, yang ketat. Sempit pula. Yang ketat. Kita lelaki yang pakai yang ketat. Allah Akbar, sampai nampak. Itu makruh. Ingat. Jadi pakai yang longgak lah. Baik, senang kita nak angkat tangan kita waktu kita nak rukuk, kita nak sujud dan sebagainya. Ni Allah badan. Lebih kalau ada orang yang apa nama yang penyakit asma adalah bayang tahu. Dah ketat sangat akhirnya tak boleh nak bernyawa, tak boleh nak bernafas. Tu kena ingat tu. Jadi pakaian yang longgar. Sebab tu coba tengok ulama-ulama kita dulu, pakaian dia yang nama Imam Baijuri di Azhar. Boleh masuk kucing 2. Supaya dia senang, longgar. Taklah macam tu kita, tapi itu di antara ciri ulama zaman dulu. Dia besar dia punya lengan jubah dia. Itu yang keenam. Yang ketujuh, sembahyang dalam keadaan marah. Balik-balik daripada kebun, balik dari kerja, sampai rumah bini tak masak lagi. Hari Jumaat contoh, balik nak pergi Jumaat ni, lapar. Bini tak masak, pergi Jumaat dalam keadaan marah, sembahyang Jumaat marah, makruh hukumnya. Kena ingat ni, tak dapat pahala. Sahlah sembahyang Jumaat kita, pahala tak ada. Tu. Jangan marah. Sembahyang ni. Tu. Yang ke-8, jangan kita sembahyang dalam keadaan mengantuk. Kalau mengantuk, tidur dulu sekejap, 5 minit ke. Kecuali kalau tengok nak tidur, tinggal 5 minit waktu tu, tidur habislah, keluar dah, janganlah tidur. Usaha minum kopi, gerakkan cubit diri ke apa pun buatlah. Jangan mengantuk. Tu. Ini kalau keadaan yang kira-kira tidak akan membuang waktu dan masa itu sendiri. Yang ke-9, sembahyang tak pakai songkok. Bagi kita yang laki ni, terbuka kepala ni, ramai orang kita, itu makruh dalam mazhab kita. Sembahyang dengan baju yang ada gambar-gambar. Ni agak anak-anak kita yang lelaki tu. Jadi bila nak sembahyang, suruh dia pakai baju yang tak ada gambar. Orang belakang itu nampak Siti Haliza kat belakang. Allahu Akbar. Nak khusyuk ke mana? Tu tertulis macam-macam. Jauhkan benda-benda itu dalam hidup kita ni. Ni di antara benda yang diperingatkan kita oleh para ulama-ulama kita. Jadi sembahyang jangan ada bentuk gambar-gambar dalam sembahyang kita yang boleh melalaikan orang yang di belakang, atau lalai kita sendiri, lalai tengok gambar macam-macam. Perhati sambil baca Fatihah, sambil perhati baju dia. Tu. Ini di antara benda yang diperingatkan kita. Begitu juga di antara benda yang diperingatkan kita ialah apabila kita sembahyang dalam keadaan memakai yang somma. Somma artinya apa? Lipat kita punya selimut, ikat sampai tak boleh nak angkat tangan ni. Makruh. Itu makruh. Ni negara Arab kadang-kadang berlaku kesejukan kan, sampai lilit diri dia. Jadi nak keluar tangan bagaimana, nak angkat tangan? Itu makruh hukumnya bagi diri kita sendiri. Begitu juga apabila makruh hukum sembahyang dalam keadaan sidlun. Yang keberapa tadi? 12. Yang sebelah, yang ke-12 iaitu as-sadl, maknanya sampai menyapu tanah. Waktu kita sembahyang, jubahkah, kainkah dan sebagainya, itu hukumnya makruh. Ini bagi lelaki lah. Kita muslimat tak lah. Ini di antara benda yang dimakruhkan kita dalam dalam sembahyang kita. Makruh dari segi perbuatan kita dalam sembahyang. Apa dia? Contoh, yang sir kita buat jadi jahar, yang jahar kita buat jadi sir. Itu makruh. Siang dia baca derah. Maknanya derah ni taklah macam kita jadi imam malam tapi kedengaran suara oleh orang yang sekeliling kita. Ni makruh. Ingat.
Yang kedua, kita melekatkan, bagi kita lelaki, lekatkan waktu kita rukuk tu, lekat ini kita punya apa namanya, siku ni, melekat dengan lambung kita, luaskan. Perempuan itu punya sembahyang, kita ni jangan ikut perempuan. Coba, orang perempuan panggil kita untuk sembahyang macam tu, mau tak? Ini di antara benda yang diperingatkan kita. Ilsaq batni, begitu juga bagi lelaki, melekatkan kita punya perut dengan paha kita, melekat waktu kita sujud. Itu pun juga makruh hukumnya. Renggangkan kita punya perut dengan kita punya paha. Itu cara sembahyang kita sebagai orang lelaki. Yang keempat, jahar di belakang imam yang selain amin, itu makruh. Kena ingat tu. Kita bila sembahyang kadang-kadang di belakang kita Allah suara Fatihah macam Imam Masjidil Haram. Dia berlagu pula. Tak perlu berlagu. Bila mana kita ke belakang tu, hendaklah kita secara sir baca. Sir yang boleh kita dengar oleh diri kita sendiri, bukan boleh orang banyak, orang ramai. Tapi ramai orang kita, walaupun kita kata kadang mengajar di masjid, tapi tak faham juga. Ini benda yang perlu kita, supaya jangan sia-sia sembahyang kita. Sebenarnya tak dapat pahala, itu makna yang disebutkan oleh para ulama kita. Begitu juga kita memanjangkan tasyahud awal dan doa selepasnya. Panjang tasyahud awal dia, nolehlah baca. Itu termasuk memperpanjang doa. Itu tasyahud awal, tasyahud akhir tak apalah. Selepas tasyahud akhir tu kita baca doa panjang. Juga termasuk yang makruhnya meninggalkan surat dalam 2 rakaat. Yang pertama kalau zuhurnya ke, asarnya ke, maghribnya ke, isyaknya ke. Dan meninggalkan takbir intiqalat. Tak baca rukuk wala Allahu Akbar. Lepas itu waktu sujud wala Allahu Akbar, terus sujud senyap, tak kata Allahu Akbar. Itu hukumnya makruh. Benda yang diperingatkan kita. Dan juga meninggalkan zikir-zikir rukuk dan i'tidal dan sujud dan duduk antara 2 sujud, tak baca apa, itu hukumnya makruh dalam bab sembahyang kita. Datuk mai dah ke? Dah cukup masa dah. Bestakatulah jam 9 ta'ala, insyaAllah pada masa akan datang kita akan sambung lagi yang berhubungan dengan perkara yang makruh. Ada 16 disebutkan oleh para ulama dengan perbuatan kita dalam sembahyang kita, supaya betul-betul sembahyang kita yang kita harapkan sebagaimana sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alhamdulillah hamdan syai'an dzakim daradim dan muslim da yuafi ni'am mazidah ya rabbana kalam nastaliq allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una rabbi zidna warzuqna fahma allahumma arzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wal malaikatil muqarrabin rabbana zalamna anfusana wa lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum.